Nampak susah, takkan nak minta-minta yang tu eh? Oh, eh. Manalah tahu. Macam marah tak marah? Boleh aku kenal. Boleh tak nombor? Hello, what's up, Regang? Apa khabar korang semua? Okay, ini adalah video prank yang first. Tapi sebelum tu, aku tengok dekat YouTube 93% tak subscribe. So, korang kena subscribe sekarang. And video prank hari ni aku nak buat adalah kita pergi dekat couple. Lepas tu, kita minta nombor awek dia. Kita nak kenal-kenal awek dia lah. So, kita pergi tengok cepat. Eh, bro. Ha? Ni awek eh? Ha? Tak boleh lah sebab dari tadi yang pusing-pusing. Ha? Awak macam nak kenal lah, boleh tak? Apa? Nak kenal ni girlfriend ni apa? Ha. Boleh kenal? Macam kenal dengan kawan-kawan lah. Boleh? Kenal? Ha? Saja nak kawan-kawan? Tak boleh. Tak boleh? Dah lama ke apa tu? Dah lama. Oh, tak boleh lah kawan-kawan ni. No bro? Ha? Tak boleh lah? Ha, saya memang tak bagi kawan dengan lelaki. Oh, ya. Yeah. Okay bro, sorry. Ni bro, sebenarnya kita orang tengah buat video prank. So, dia kena beri kat sana. Ha? Untuk YouTube. Nampak? Video prank. Kita orang buat video prank. Yeah. Jangan marah bro lah. Okay, yeah, boleh masuk YouTube lah? Ha? Boleh masuk YouTube Boleh? Dia marah bro. Tak ada. Tak juga awak. Tak apa. Saya memang itu pun. Kalau nak lelaki tak boleh. Oh, ya. Yeah. Okay bro. Hey bro. Assalamualaikum. Awak ya? Isteri. Oh, isteri. Ya Allah, baru nak kenal. Sebab macam daripada jauh tadi tengok-tengok kan, macam nak kenal. Isteri ya? Oh, baru kahwin dah lama? Tahun 2018. Oh, ya. Yeah. Tak, macam tadi jalan-jalan macam nak kenal. Itulah, ingat kalau awet boleh lagi minta nombor kan? Mana tahu break ke apa kan? Boleh masuk jarum. Tahu eh? Sorry eh? Tak, sebenarnya kita orang tengah rakam tu ada video kat video prank kat situ. Okay bro, thank you bro. Okay, tak apa. Boleh masuk dekat YouTube video? Okay, tak apa. Boleh eh? Boleh eh? Lambai sikit ke bro? Okay, thank you. Boleh duduk sekali tak? Boleh eh? Tak ganggu ke? Tak. Oh. Girlfriend ke? Lawa lah, girlfriend ke? Girlfriend eh? Dah berapa lama lah? Berapa lama lah? 4 tahun. Ush, lama. Itulah single lagi kan. Kalau nak kenal boleh tak kawan-kawan lah? Ha? Kalau nak kawan-kawan kena-kenal boleh tak? Oh, kena-kena. Ha. Boleh eh? Boleh minta nombor lah? Ha? Boleh minta nombor nak kena-kena? Tanya mak dia. Oh, boleh lah, kita boleh lagi lah. Ha. Tak ada masalah lah. Macam marah je. Eh, tak ada lah. Boleh kenal lah. Umur apa? Ha? Umur berapa? 22. Eh, takut kena pukul ni. Tak ada lah. Umur bro. Ha? Umur apa? Segera. 27. Tua sangat? Tua sangat. Tak tahu lah. Sama. Oh. 22 23. Macam mana 4 tahun dah kenal? Macam tak serius ni. 23 lah sama. 23. Boleh nak minta nombor? Tak adalah macam jalan-jalan tadi macam macam nak kenal-kenal lah. Tak boleh? Tak boleh lah. Kenapa? Susah nak tiga? Susah. Oh, ya? Yeah. Eh, nampak susah. Takkan nak minta-minta yang tu eh? Oh, ish. Manalah tahu. Macam marah tak marah? Boleh kenal. Boleh minta nombor kan? Ya, minta nombor. Mana nak keluar jalan sekali? Kerja ke apa? Ha? Cuti. Kerja lah? Ha, kerja lah. Ha, time tak kerja, mana tahu boleh keluar sekali? Tak boleh? Boleh. Ha? Oh, ya. Ya, tu. Kau main ramai lagi habis kali ni. Tak, nampak macam daripada jauh tadi usah-usah. Macam lawa ni, boleh lah. Ramai lagi. Kena kita orang cari kan? Sebab dah lama single. Oh, dah lama. Ramai kan? Kita ramai kontak kan? Ramai kontak kalau nak. Tak nak lah. Tak nak. Reject. Sampai hati reject. Dia reject. Tak ada bro, sebenarnya kita orang tengah buat video prank. Nampak? Dia boleh kat situ. Allah. Kita buat video YouTube. Oh, ya? Yeah. Apa nama? Remake. Ha, dia buat video YouTube lah. So, okay tak boleh masuk dekat dalam video ni? Boleh. Eh? Thank you bro. Aku terkejut kau macam bun. Okay bro. Rata macam ombak. Marah guys. Dia marah guys. Tak marah. Okay bro, boleh eh? Okay. Channel Remake. RYYMAKE. Sebab saya sebenarnya nak keluar date dengan perempuan. Tapi tak tahu nak beli baju mana. Boleh tolong tak? Baju yang macam mana? Keluar untuk keluar date. Tak kisah macam you as a perempuan. Macam mana kalau keluar date nak pakai baju macam mana? Biasa yang berkola kot. Berkola kan? So macam mana kalau macam saya ni macam mana? Tahu lah. Tak tahu suka warna. Dia ada boyfriend belum? Dah. Ha, kalau boyfriend ni macam mana you nak pilih? Biasa
pakai. Tak tahu. Lelaki pakai baju terang. Oh, baju terang sebab apa? Sebab dia boleh terangkan hati ke macam mana? Tak juga, tapi memang suka tengok warna macam terang-terang ni lah, nice sikit. Oh, nampak macam handsome lagi lah kan. Sebab ni first date takut sekarang orang reject kan, macam mana? Tak. Nervous juga ni. So nak pakai macam mana eh? Cuba you suggest. Pakai merah. Serius? Okay guys, itu je lah video prank kali ni. And ya, aku bagi sikit-sikit je, teaser-teaser je. Aku tak buat video prank banyak lagi sebab aku nak korang subscribe dulu, like and comment. Jangan lupa share video ni and support aku untuk buat video lagi banyak video prank. And ya, jangan lupa subscribe, okay guys. Support free je, jangan risau. Aku akan buat banyak lagi video prank macam ni. And ya, aku buat lain daripada lain. Aku bagi sikit je. Jangan lupa, okay, support video ni, share and like.